7. 34. 13. 54. 67. 86. 84. 28. 41. 15. 31. 44. 22. 48. 42. 24. 64. 78. 88. 70. 72. 52. 36. 17. 23. 1. 4. 51. 81. 75. 66. 58. 89. 56. 10. 26. 9. 46. 63. 73. 35. 19. 12. 25. 40. 76. 90. 20. 3. 14. 77. 60. 49. 80. 83. 39. 53. 65. 38. 21. 2. 55. 16. 30. 79. 33. 8. 6. 45. 5. 62. 43. 82. 85. 27.
18. 57. 47. 71. 11. 59. 69. 74. 87. 37. 68. 29. 32. 61. 50. Ochenta y cuatro, 51, 56, 30, 42, 37, 1, 8, 17, 5, 46, 68, 63, 90, 74, 71, 78, 59, 31, 15, 24, 22, 44, 61, 49, 80, 88, 47, 26, 13, 25, 4, 19, 34, 53, 65, 2, 86, 77, 58, 54, 29, 40, 38, 16, 11, 21, 3, 35, 18, 60, 72, 45, 85,
76, 57, 32, 52, 9, 12, 10, 23, 50, 69, 82, 70, 36, 43, 6, 14, 89, 83, 64, 87, 7, 81, 75, 62, 27, 79, 20, 67, 73, 48, 33, 66, 28, 55, 39, 41. Thank you.